Fazwani Nora Syikin binti Osman, okay, umur 42 tahun. Akak ialah pemilik Diwani Beauty and Salon, okay, dan akak merupakan anak tempatan, okay, kelahiran Pontian asli lah. Diwani Beauty and Salon, okay, menawarkan perkhidmatan rawatan muka, rawatan badan, urutan badan dan juga rawatan rambut, termasuk gunting rambut, treatment, dapat rebonding dan juga henna lah. Diwani Beauty and Salon, dia terletak di antara Pontian dan Johor Bahru, mana center, mana terletak di daerah Pekan Nenas. Okey. Kelebihan kami ialah kami menawarkan perkhidmatan yang berkonsepkan Muslimah, dan apa yang kami tunjukkan ialah tradisional Melayu kita. Mereka suka datang kat sini. Satu, lokasi sangat strategik dan cantik. Maknanya kawasan parking mudah. Okey, lepas tu bila-bila nak mendapatkan rawatan ni, kami buka kecuali hari Isnin, dan kami juga hampir dengan dalam kami hampir dalam kawasan masjid. Jadi memudahkan. So kami juga menawarkan mobile, cara mobile. Maknanya kami nak memudahkan cara customer-customer dan juga pelanggan-pelanggan kami lah. Pada masa yang sama, kami juga menerima daripada kaum-kaum yang lain juga, seperti China, India, siapa-siapa pun kami terima. Kak Wan ni lebih baik kalau dapat memberikan dia satu perkhidmatan yang boleh membantu melegakan kesakitan dia. Itu Kak Wan ni punya sasaranlah. Okey, jadi maksudnya sekurang-kurangnya Kak Wan ni boleh memberi manfaat kepada diri sendiri dan kepada orang lain. Kak Wani ialah salah seorang unit sokongan LPPKN, yang mana kami menawarkan penjagaan ibu bersalin dan bayi. Okey, ni antara produk yang Kak Wani buat sendiri. Okey, apa yang menariknya, ini ialah sabun. Okey, sabun pantang, sabun slimming dan juga sabun mengurangkan stretch mark. Okey, mana golongan yang sesuai guna ialah golongan ibu yang bersalin, golongan yang menghadapi masalah ada selulit. So bagus untuk inilah, so mudah. Sampai juga Kak Wan ni ada lotion. Okey, lotion kita kata roll on. Okey, roll on ni pula keistimewaan dia, senang digunakan. So kita tak perlu nak kotorkan tangan untuk sapu-sapu. Cuma kita gosok-gosok terus terus lega. Okey. Khusus untuk anak dara, bagus untuk mengurangkan rasa senggugut. Yang kalau kata tadi nak antem, kita ada yang ini untuk luaran, ini untuk dalaman. Kak Wan ni ada mengeluarkan jamu antem. Okey, maksudnya paling mudah sekali kita minum seminggu hanya 3 kali. InsyaAllah dalaman kita. So kita nak cantik kena luar dan dalam. So ketiga-tiga produk Kak Wan ni package untuk kesihatan dan kecantikan luar dan dalam. Kepada sesiapa yang berminat untuk mendapatkan rawatan ataupun maklumat-maklumat tentang kecantikan kesihatan, boleh layari Diwani Beauty and Salon, atau pada sesiapa yang nak datang direct terus, okay, boleh cari Masjid Pekan Nenas. Secara siapa yang nak berhubung direct terus, boleh hubungi ataupun WhatsApp kat Wani 018-663-5868 atau 011-217-68898.